Ho, ombo. Tak melawan pun macam mana? Ikan apa ni? Kayu ah. Eh ni angkat tak tak ni. Ikan tu. Ikan baik you. Oh, ikan baik eh. Oi, ikan baik ah. Ikurai. Kau tengok kuah. Kuah. Eh, kuah apa? Eh, jaga masuk bawah jati. Kuah. Tak nak lagi ni. Eh, kuah. Oh, jaga. Kuah. Oh. Bawah jati jaga. Lagi. Eh, nak sini. Jaga. Ini lagi. Kuah. Oh, kena juga aku hari ni. Barang kurang, weh. Rezeki orang, ha. Kasar, weh. Tak betul dah, aku dah. Tak ada awal. Tunggu penat sikit. Penat sikit. Ayah, boleh. Ya. Tu dia, Abang Mbak Asi. Masih. Sekejap lagi dia penat tu. Tak apa, relax je. Pusing je. Nak putus dah. Rambut kabel. Tapi jaga. Dekat lebih. Naik tu atas ni. Naik atas jabatan. Ya, itu dia. Gagang oi. Ada benda dah awal tu. Apa ni? Plastik hitam dia je. Mana tajam ni? Ha? Tak ada tajam. Akak dah awal tu ni. Nak tengok? Oh. Takut kena bawa aku. Tak betul. Ha. Ya. Oh, hai nak share member. Ha. Isbaran baik, cik. Okey. Walau tu nak. Boleh gak hari ni. Walau tu sampai gini. Mana awak nak kena? Masa ni. So ini.